Assalamualaikum dan selamat kembali ke saluran. Ini ialah Toyota Innova generasi ketiga di Indonesia nama diberi ialah Kijang Innova Zenix dan model baru ni boleh kita katakan langsung tak ada persamaan dengan generasi kedua yang digantikan. Ini ialah lima sebab kenapa aku kata Innova baru ni akan menjadi lebih popular daripada model sebelum ini. Yang pertama yang menggunakan kerangka monokok. Kijang ni memang satu produk yang direka khas oleh Toyota untuk pasaran Indonesia 45 tahun dulu. Dalam kuasa inilah model yang mencetus program IMV ataupun Innovative International Multi-purpose Vehicle. Kerana Toyota sedanglah pada masa itu ada keperluan untuk produk yang tahan lasak dan mampu milik untuk pasaran baru dan membangun macam Indonesia. Antara produk dalam kerangka ni ialah Fortuner, Innova dan Avanza. Dia kembanglah daripada Indonesia pergi ke Malaysia, Thailand dan seluruh Asia Tenggara dan kemudiannya seluruh dunia. Mulanya program ni menggunakan kerangka daripada model Hilux yang kemudian diubah suai untuk menjadi Fortuner dan juga Innova. Konsep ni digelar body on frame di mana kekuatan kerangka dan kekuatan badan bergabung untuk menghasilkan satu struktur yang cukup kukuh untuk jadi kereta. Tapi kali ini Toyota mengambil keputusan untuk menggunakan konsep monokok di mana tidak ada lagi kerangka asing. Badan kereta dan struktur adalah satu. Ini dibina atas platform TNGA GAC yang merupakan platform universal lah untuk segmen C ni digunakan dalam macam-macam lagi produk Toyota yang lain lah kan tengok senarai punya panjang Corolla pun pakai ni Corolla Cross CHR Voxy Noah Lexus UX pun pakai produk ni ataupun platform ni inilah kehebatan Toyota bayangkan bagaimana modulernya platform ni sampai boleh menghasilkan begitu banyak model Penggunaan platform baru ni membolehkan Toyota menawarkan produk yang lebih moden, lebih selamat, mempunyai tahap NVH ataupun bunyi bising, gegaran, kekasaran yang lebih rendah. Yang kedua, ada peningkatan dari segi ruang kabin. Penggunaan kerangka monokok ni membolehkan Toyota mencari ruang tambahan untuk penumpang. Nah ini jelas dengan jarak ganda 2850 mm lebih panjang 100 mm sebelum ni 2750 mm manakala panjang keseluruhan pula meningkat 20 mm kepada 4755 mm Innova juga lebih lebar sebanyak 20 mm pada 1850 mm tapi ketinggian dia kekal macam model sebelum ni dan lepasan bumi pun kekal pada 185 mm Walaupun tinggi dan lepasan bumi dikekalkan Aku rasa jaraklah antara lantai dengan bumbung tu Dia lebih tinggi Kerana sekarang ni dah tak ada kerangka yang kat bawah kereta lagi dan ambil ruang Yang ketiga Mereka bentuk Innova kali ni juga lebih berani dan lebih ranggi Dengan penggunaan tempaan permukaan yang pelbagai Dan keseluruhan gaya lebih berpetak dan bersegi Pemecahan isi padu visual sisi dengan permainan permukaan dan balikan cahaya yang berbeza-beza menjana satu rupa yang lebih dinamik dan bertenaga. Maksudnya mata kita kalau tengok tu dia tak banyak nampak permukaan yang rata yang membuatkan kita rasa cemui. Kemasan plastik hitam pula melingkupi ruang roda. Ni gaya crossover terkini semua macam tu lah. Dari depan kalau aku tengok nampak gaya Corolla Cross pun ada. Belah belakang tengok ada irai-irai RAV4. Nak buat macam mana tu lah adik-beradik memang lagu tu. Rim pun boleh pilih antara 16 sampai 18 inci agak besar jugalah dan yang keempat selain daripada anjakan ke badan monokok Innova baru juga kini memacu roda depan ialah menggunakan platform GAC jadi semua kena pacu roda depan. Kali ini enjin Dynamic Force digabungkan dengan sistem pacuan elektrik untuk menghasilkan varian hybrid pertama untuk Innova. Jentera Dynamic Force 2 liter 4 silinder M20 FXS menjana 152 PS pada 6000 RPM dan 187 Nm top dari 4400 hingga 5200 RPM. Sementara motor elektrik berkuasa 113 PS dan 205 Nm untuk menghasilkan jumlah daya 186 PS. Bateri untuk sistem hybrid ialah jenis nickel hidrat logam atau nickel metal hydride yang dikatakan lebih sesuai untuk iklim panas dan lembap tropika di Indonesia dan Asia Tenggara. Toyota mula menggunakan bateri jenis ni semenjak Prius generasi pertama. Jadi ianya teknologi yang terbukti dan teknologi yang lasak lah. Pak bateri diletakkan di bawah tempat duduk depan. Ini nak bagi mengelakkan mengambil ruang kabin dan juga ruang boot di belakang. Selain daripada versi hybrid, Innova juga ditawarkan dengan jentera pembakaran biasa 4 silinder 2 liter. Kali ini enjin masih lagi dari family M20A. Kali ini M20A FKS yang menjana 174 PS pada 6600 RPM. Dan 205 Nm top dari 4500 hingga 4900 RPM. Kedua-dua varian menggunakan kotak transmisi CVT. Bezanya versi hybrid dia panggil e-CVT sebab terdapat komponen pacuan elektrik yang memerlukan perubahan reka bentuk sikit dengan talaan berbeza. Secara asasnya kedua-dua enjin ini adalah daripada siri M20 Dynamic Force yang sama seperti yang digunakan dalam versi hybrid tapi dia mempunyai nisbah mampatan yang lebih rendah iaitu 13 kepada 1 berbanding dengan 14 kepada 1 dalam enjin hybrid Beza nisbah mampatan ni dihasilkan dengan aci engkol lemparan lebih panjang slightly, lo, slightly longer throw crankshaft dan pemasaan injap yang ditala untuk menghasilkan lejang mampatan yang lebih pendek daripada lejang kuasa. Dia punya compression stroke pendek sikit daripada dia punya power stroke. Ini akan membolehkan ia mendapat kecekapan haba yang lebih tinggi tapi kompromi dia adalah pada kepadatan kuasa. Dia kurang kuasa. Sebab tu kalau anda tengok tadi kuasa engine hybrid ni lebih rendah daripada enjin biasa walaupun isi padu anjakan ataupun dia punya displacement adalah sama sebelum ni kat Indonesia ada Van diesel kali ni dah pupus Malaysia tak pernah ada diesel yang kelima spesifikasi keselamatan safety sense dan kabin lebih mewah reka bentuk kabin kali ni lebih moden lah dengan pilihan warna berbeza papan pemuka kali ni juga kelihatan kurang kampung lah pada aku dan menggunakan balutan-balutan lembut dan warna-warna yang lebih lebih ranggi Skrin tengah ini menjadi tumpuan macam biasa dan yang mengawal pelbagai fungsi kenderaan termasuk sistem hiburan dan juga sistem maklumat. Aturan konsol tengah dengan tombol gear yang tinggi dan ke depan dengan penggunaan brake parking elektronik melegakan ruang tengah untuk tapak pengecas tanpa wire ataupun wireless charging pad. Buat kali pertama, Innova ditawarkan dengan bumbung kaca panoramik dan bumbung suria yang boleh dibuka. Lampu suasana yang lebih dramatik juga menjadi ciri penting kabin di samping kerusi individu barisan kedua yang datang dengan tempat rehat kaki ataupun ottoman. Pembeli juga boleh memilih skrin individu kat belakang. tu dia punya canggih. Dan yang paling penting sekali bagi saya ialah yang ia ini ditawarkan dengan sistem keselamatan Toyota Safety Sense yang meliputi sistem brake depan kecemasan automatik, auto emergency braking, kawalan layar adaptif, ataupun adaptive cruise control, sistem lane departure warning dan lane tracing serta auto high beam. Di Indonesia, Innova ditawarkan dengan dua varian petrol dan tiga varian hybrid. Varian asas petrol G berharga RM419 juta rupiah ataupun sekitar RM121,000. Varian pertengahan petrol V berharga RM460 juta rupiah ataupun sekitar RM136,000 varian asas hybrid pula bermula pada harga 458 juta rupiah ataupun 133 ribu ringgit manakala varian hybrid pertengahan V ditawarkan pada harga 522 juta rupiah atau sekitar 152 ribu ringgit versi hybrid pula ditawarkan dengan varian mewah lah, yang digelar Q yang berharga 601 juta rupiah atau sekitar 175 ribu ringgit kenapa mahal sangat? sebab dalam varian inilah ada bumbung panoramik kursi individu mewah dengan ottoman, skrin belakang dan macam-macam lagi ciri-ciri lain. Kalau nak yang tu, kena pilih variant Q. Nak lebih unik lagi, boleh pilih pakej gaya modelista yang berharga sekitar RM10 juta rupiah ataupun RM2,900 ringgit dan macam-macam lah dia punya side molding, bumper punya kemasan belakang, kemasan dan juga dia punya kick plate lah. Jelas lah model baru ni memang lebih mahal tapi aku rasa penambahbaikan yang banyak akan menjadikannya lebih menarik daripada model generasi sekarang. Apa pendapat korang? Adakah hampa rasa model ni akan jadi lebih popular di Malaysia atau tidak? Tolong komen banyak-banyak. Dan macam biasa, tolong aku sikit tekan butang like, kongsi dengan kawan-kawan. Ramai yang mungkin nak tahu pasal Innova terbaru. Dan juga, kalau boleh, tolong subscribe. Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah. Kita jumpa lagi, insyaAllah.